Assalamualaikum dan salam sejahtera Alhamdulillah kita telah dipanjangkan usia sehari lagi untuk bertemu lagi hari ini 10 hari bulan November hari Isnin eh? hari Isnin tuan-tuan eh? dan terima kasih kerana masih lagi sudi bersama saya hari ini tuan-tuan eh? dan menurut website kerajaan Amerika Jahanam tu eh? hanya Malaysia dan Cambodia sahaja yang telah menandatangani perjanjian reciprocal tarif dengan Amerika ni ataupun AD tu, eh? Thailand masih lagi berunding eh Vietnam masih lagi berunding dan Indonesia pun masih lagi berunding eh Ha, jadi memang pada dasarnya, eh, memang pada dasarnya Thailand, eh, seperti yang diberitakan, Thailand, Indonesia dan Vietnam telah bersetuju dengan tarif yang dikenakan ke atas mereka ni. Eh. Dia setuju dengan tarif tu. Tapi mereka ni masih lagi, eh, Thailand, Indonesia dengan Vietnam ni, masih lagi berunding tentang klosa-klosa yang mereka tak setuju eh, dengan Amerika ni. Sebab perjanjian tu bukan melibatkan tarif saja, tapi Amerika cuba mengawal negara-negara ASEAN supaya jadi kroni Amerika untuk operan ekonomi dengan China. Eh. Maknanya, Thailand, Indonesia dengan um, dengan uh, Vietnam ni... Belum sign lagi pun. Uh, uh, jadi jelas sangatlah nampak uh, yang PMX kita ni... Tergedik-gedik nak sign cepat-cepat dengan Trump ni. Sebab nak publicity Trump datang Malaysia ni. Uh. Trump ni dia bukan senang-senang nak datang satu negara tu lah. Uh. Melainkan kalau negara tu labur RM500-600 bilion... Uh, dia datang lah. Uh. Dia datang. Dia pergi Qatar tu. Kalau ta Qatar tak tabur 500 bilion, dia tak pergi. Kalau Saudi tak tabur 500 bilion, dia tak pergi. Uh. Kau datang menghadap dia. Uh. Uh, ini... Beria-ria sangat nak Trump datang sini nak nak demonstrasi nak berjoget dengan Trump eh. Ha, nak tunjuk dia tu rapat dengan Trump eh. Nak tunjuk kepada dunia eh. Tono ni pemimpin dunia dekat Malaysia pun kau tak lepas kau nak kau nak, ke nak ketengahkan diri kau ke pemimpin dunia. Ha? Ha? Jadi nampak sangat PMS ni tergedik-gedik nak sign cepat-cepat eh. Sedangkan Thailand, Indonesia dengan Vietnam belum sign lagi pun. Dia orang setuju pada dasarnya tapi banyak lagi benda-benda dalam perjanjian tu dia orang nak tukar, nak nak ubah. Kita ni sign bulat-bulat je. Cambodia yang negara kecil itu pun ha, dia letak kuasa yang melindungi kedaulatan dia. Ya. Ha. Jadi Cambodia terpaksa sign eh, sebab nak gunakan Amerika untuk tekan Thailand supaya setuju berdamai. Sebab Thailand ni kuat eh, dia dah attack dah pakai kebang terbang dia. Sebab itulah PMX kita ni dapat kritikan yang hebat di Thailand dan di Indonesia. Eh. Ha. Anwar kata yang mereka yang kritik tu ah nobody eh ha memanglah takkanlah perdana menteri Thailand atau perdana eh, presiden Indonesia nak terang-terang entah Anwar pun walaupun dia orang ni bengkak dengan Anwar ni ah, mestilah dia guna ahli politik lain pembangkang dan bekas presiden kalau kita nak kutuk Thailand pun eh, bukan perdana menteri kita nak kutuk dia cari lah ah, ahli politik mana-mana akbar mana-mana kutuk kan ah, macam itulah sebab dia tak nak jaga hubungan baik ya eh? jadi website kerajaan Amerika website kerajaan Amerika ni terang-terang mengatakan yang Malaysia dan Cambodia dah jadi sekutu dia orang untuk lawan ekonomi uh, China. Ini satu benda yang bahaya, babe. Ini adalah langkah yang amat membahayakan Malaysia dan meletakkan ekonomi negara kita ini dalam keadaan berisiko. Eh, berisiko tinggi. Kalau mereka kata kata jangan beli Huawei eh, ya, daripada China sebab ianya menjejaskan keselamatan China, maka Malaysia kena akur. Kalau tak, kita dikira mencabuli perjanjian ad bodoh tu. Eh? Kita kena rujuk ke dia dulu. Ha, tapi apa akibatnya? Ha, kita tengok. Kita tengok apa yang jadi pada Australia. Eh. Australia adalah pengeksport wine. Eh, wine eh, yang terbesar ke negara China. Eh. Jumlah ekspor wine Australia ke negara China berjumlah 2 bilion US dollars setahun. Eh. Tapi pada tahun 2019 oleh kerana Australia ni dia ada perjanjian dengan Amerika. Eh. lebih kurang perjanjian macam Malaysia juga. Eh. Maka bila Amerika kenakan sekatan terhadap import alat-alat komunikasi 5G daripada China ni. Australia pun kena ikut. Eh apa China buat eh Australia kena ikut mana dia tak import eh dia pakai uh, barang keluaran Amerika eh uh, dia dah nak nak beli tak jadi beli eh apa China buat Cina tak menggelupur dia tak bising eh Cina telah buat eh gunakan undang-undang ni mengenakan tarif yang tinggi ke atas wine yang dieksport ke China dengan alasan nak melindungi industri wine Thailand ni industri wine China ni daripada lambakan wine Australia yang murah eh murah jadi apa jadi lepas tu ya daripada jumlah jualan 2 bilion setahun pada tahun 2020 dan tahun 2019 ya Tahun berikutnya tahun 2020 dah sampai 2023, jualan wine di Australia jatuh eh, daripada 2 daripada 2 bilion setahun jatuh kepada 200 juta US dollar saja setahun. Penurunan sebanyak 90%, eh. Jadi apa jadi kepada industri wine di Australia? Bukan saja banyak industri wine ni eh, eh, yang lingkup dan dikecilkan produksi dia, malah banyak ladang-ladang wine di Australia ni terpaksa ditutup, eh. Wine tak dipetik dan ada yang terpaksa buat pelaburan baru tanam hasil lain, eh. Aha. Bukan kilang wine saja yang lingkup. Akan tetapi kilang buat botol. Eh. Ya, buat botol yang supply kepada kilang wine pun lingkup. Eh. Kilang buat penutup botol yang gabus tu eh. Ha. pun banyak yang lingkup. Eh. Jadi Australia dilambatkan dengan wine yang murah-murah. Eh. Mabuklah rakyat Australia. Eh. Jadi perpuluh ribu orang hilang pekerjaan. ya. Eh. Bukan itu saja. Bulan lepas, eh, apabila Australia ni dah jual, dah, and Australia dah, uh, apabila jual Australia jual dan kurangkan jualan RE mentah ni kepada China di atas tekanan Amerika untuk diproses eh di mana Australia ni ada dia ada banyak RE tapi dia tak proses eh dijual kepada China eh dia dah kurangkan jualan kepada China eh dijual kepada US China bertindak balas dengan melingkupkan industri biji besi Australia Australia ni sebelum tu mengeksport 80% daripada biji besi dia ke China untuk diproses eh apa China buat China minta turun harga dan dia nak bayar guna mata wang dia. Dia nak guna yuan. Eh? Dia tak nak guna US dollar dah. Ha? Kalau nak tak nak sudah aku boleh beli tempat lain. Apa Australia terpaksa ikut eh. Nah, rugi besar eh. Sebenarnya selama 2 tahun China ni beli banyak daripada Australia ni dan jauh melebihi kepulauan China eh? dia 2 tahun ni. Eh? Dia beli banyak-banyak, dia simpan. Jadi bila dia dia kata, "Okey, kau nak jual dengan aku, aku bayar dengan mata wang aku." Tak nak jual sudah eh. Dia dah simpan stok banyak-banyak. Jadi moral of the story ni, akibat daripada dasar Australia yang jadi anjing Amerika ni dan terjebak dengan perjanjian bodoh ekonomi dia, ah eh? bodoh tu ekonomi Australia terjejas teruk eh terjejas teruk. yang bangangnya yang bangangnya takkan menteri kita ni tak tahu dengan apa yang berlaku kepada Australia dan negara besar tu eh takkan menteri kita tak tahu dengan apa yang jadi pada Belanda yang baru-baru ni memilik negarakan sebuah syarikat Cina yang buat semikonduktor di Belanda eh Nexperia nama company tu Cina bertindak mengharamkan penjualan semikonduktor eh? China bertindak balas diharamkan penjualan semikonduktor ke seluruh Eropah syarikat Netspiria tu memang beroperasi dekat Belanda tapi komponen-komponen semikonduktor tu kebanyakannya dibuat di China semalam baru saja baca berita yang Belanda dah melutut balik dengan China nak serah balik Netspiria tu kepada China dan melantik semula pengarah-pengarah daripada China tu pengarah-pengarah ya? dia pecat tu letak dengan orang dia tu dan balik-balik eh? ah, takkan malu besar tu jadi PMX ni yang tergedik gedi nak sign cepat, eh, sign cepat-cepat agreement dengan Trump tu hanya untuk mendapat perhatian dunia. Tak pun mungkin telur dia dah kena picit dengan CIA lah. Eh. Ha, salah satu lah. Eh. Meletakkan negara kita ni, eh, perjanjian tu meletakkan negara kita dalam risiko yang amat tinggi. Sebab apa? Kalau kita kita kena ikut cakap China, eh, cakap cakap Amerika, ha? Amerika kita tahu sekarang ni dah tengah berperang dengan China, perang ekonomi. Kita ikut cakap Amerika, kita kena. Tak ikut pun kena. Jadi letakkan kita dalam keadaan yang uh, tersepit eh. Uh, China ni uh, semua orang tahulah eh adalah rakan dagang kita yang terbesar. Eh? Artinya banyak yang kita ekspor kat China, banyak yang kita beli import daripada China. Apa kata kalau Amerika kata ada uh, kenakan sekatan uh, beberapa produk China yang kita tak boleh beli. Yeah? Kita kena kita kena aku. Apa kata China kata uh, Amerika kata jangan jual RE kepada China. Kita kena aku. Kita kena dengar cakap dia. Jadi apa kata kalau China nak melabur buat kilang proses RE kat Malaysia ni dan Amerika kata kata jangan sebab itu menjejaskan kepentingan dia. Kita kena aku sebab benda tu jelas ditulis dalam perjanjian bodoh tu. Apa-apa saja ha, kita beli atau kita jual yang menjejaskan kepentingan Amerika, ha, kita kena rujuk kat dia dulu. Dan sudah tentulah dia akan taik dengan kita ya. Eh. Ni eh, contoh bagi contoh ya. Eh. Amerika dah ban alat-alat komunikasi ni daripada Huawei, eh. tak boleh beli, eh dari kat syarikat Amerika tak boleh beli uh, alat komunikasi Huawei ni. Uh, you mau baik pula baru sign agreement nak beli alat komunikasi 5G daripada China eh. Huawei yeah? Kalau ikut agreement yang kita sign agreement bodoh tu uh, kita kena review semula agreement nak beli daripada China dan kena rujuk pada mereka. Dah tentu mereka kata jangan beli. Kalau kita beli juga, ha? Huh? kita dah kira langgar perjanjian kalau kita tak beli kau ingat apa Cina nak duduk diam <laughs> ha nak duduk diam eh? sebab itulah ahli politik Thailand ni bekas presiden Indonesia juga eh? yang media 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 lain hebat eh? bukan media Indonesia media Thailand saja media media uh, di Eropah media dekat Amerika media Hong Kong media Singapura pun kotok kita ha eh? sebab dah menyeret Amerika ke dalam uh, hal ehwal dalaman uh, ASEAN eh ha huh? Sebab tu ahli politik Thailand ni dan juga bekas Presiden Indonesia ni, media-media hebat kritik eh, Anwar ni. Dan mereka kata Anwar telah membiarkan Malaysia khasnya ha, diperkudakan oleh Amerika. Ya. Dan Amerika nak pergunakan Anwar untuk memperkudakan ASEAN. Ha. Trump ni, dia, dia kudakan Anwar ni ha, nak memperkudakan ASEAN. Tak kebangang tu. Inilah satu-satunya Perdana Menteri kita yang telah Buat busuk nama dekat ASEAN ni lah. Nampaknya Anwar ni sama je lah bodoh dengan Raja-Raja Arab tu. Silat-silat telur dia dengan telur Raja-Raja Arab tu memang dah lama CIA simpan seorang sebiji lah dekat, dekat mereka. Lah. Kalau tak, kenapa tergesa-gesa nak sign sampai macam tak sempat nak baca kandungan perjanjian tu? Sedangkan Indonesia, Thailand dan Vietnam masih lagi berbincang. Bukan berbincang pasal tarif. Berbincang pasal kandungan perjanjian tu. Kau kena tukar tu, kena tukar tu, kena tukar tu, tukar tu. jadi masih lagi bincang. Kita ni tukar-tukar sign je. Ah, lepas tu bila orang kutuk, kau tak baca dulu, kau tak teliti dulu, ah, nak menegakkan dengan benang basah dengan jawapan-jawapan yang bangang. Macam lah rakyat Malaysia ni, tak sekolah, tak reti nak baca perjanjian. Ah, aduh. saya main lagi sekali ya, video Bambang uh, Susilo uh, Yudhoyono ni. Tapi poin saya begini, ketika terjadi konflik Kamboja sama Thailand, tiba-tiba Donald Trump yang menjadi penengah dan begitu. Saya merasa embarrassing, humiliating. Dulu yang juga perlu saya sampaikan juga ASEAN. ASEAN ini menurut saya, maaf, ini tidak sekohesif dulu. Saya agak tersinggung sebagai former leader yang juga aktif di ASEAN, termasuk membuat UN Charter ASEAN. Ingat, sebelum UN Charter itu tidak ada tentang demokrasi, tentang human right, tentang the rule of law. Setelah itu ada. Jadi betul ASEAN itu ada politik non-interference, tidak boleh mencampuri urusan dalam negeri negara ASEAN. Dulu, sekarang dengan new charter, ada kewajiban juga sebagai bagian dari ASEAN community to respect democracy, human right, and, and the rule of law. Ini beda lagi. Tapi poin saya begini, ketika terjadi konflik Kamboja sama Thailand, Tiba-tiba Donald Trump yang menjadi penengah dan begitu. Saya merasa embarrassing, humiliating. Dulu juga ada konflik Kamboja sama Thailand. Hun Sen sama Abisit, sama si chair ASEAN, diminta untuk menengahi. Dan kita tengahi, alhasil berhasil. Bertahan 13 tahun sampai terjadi lagi. PBB mau, mau dilaporkan, PBB, Ban Ki-moon mengatakan, kan masih ada Indonesia. Kenapa? Masih ada pemimpin ASEAN. kita bisa. Nah, kalau saya Ah, ha. Susila so, Bambang Yudhoyono ni bukan nobody eh. Dia bekas presiden Indonesia eh dan juga bekas pengerusi ASEAN eh. Ha. Aduh, bengang pula. Okey, kita tumpukan sekejap kepada satu perempuan ahli parlimen DAP betina seorang ni, Ah, Ha. Ini ha? bengang semua bawa marah ni. Eh? Nama dia Syarriza. Char eh? Yang mulut bukan main celupa lagi. Eh? Yang menuduh GISB tahun lepas di parlimen. Seolah-olah siasatan telah selesai. Eh? Bantai NJJSB dekat parlimen ni. Padahal polis baru nak siasat. Eh? Dah jatuhkan hukuman. Eh? Orang kena kata mulut capoi. Eh? Ha? Kita dengar apa Bukina ni kata. Ni seko lagi tali baru ni. Eh? KISPH tidak layak untuk terus beroperasi. Mereka telah hilang hak tersebut. Mereka telah menyalahgunakan hak itu dengan cara yang paling menjijikkan. Mereka merayu untuk mengekalkan perniagaan mereka. Tak malu Selepas apa yang berlaku terhadap kanak-kanak yang tidak berdaya mempertahankan diri, mereka berfikir mereka boleh teruskan operasi seolah-olah tiada apa yang berlaku. Di sini saya perlu meletakkan sempadan dan juga menoktahkan semuanya. Saya ingin juga mencadangkan agar kerajaan segera mengambil alih semua aset peniagaan GISPH. Pastikan keuntungan itu tidak lagi memihak kepada para pendera biarkan ia digunakan untuk anak-anak yang mereka sakiti jika dia SPH benar-benar menyesal jika mereka benar-benar peduli tentang kebajikan kanak-kanak seperti yang mereka dakwa mereka akan berundur dan membiarkan kerajaan mentransformasikan penyegaan-penyegaan itu untuk sesuatu yang akhirnya boleh membawa kebaikan. Keuntungan daripada perniagaan GISPH boleh disalurkan untuk membiayai perkhidmatan penting bagi kanak-kanak. Iaitu perkhidmatan yang amat diperlukan untuk mencegah penderaan di masa depan dan juga membantu mereka yang telah menjadi mangsa. Sebagai contoh, keuntungan itu boleh membiayai rumah tempat pelindungan untuk kanak-kanak yang melarikan diri daripada penderaan ataupun menyediakan akses kepada pendidikan yang berkualiti untuk kanak-kanak yang kurang nasib baik. Nampak tak betina ni punya lantang eh? Nampak tak yang dipergunakan oleh DAP ni ha untuk menjahanamkan perniagaan orang Melayu. Ha? Nampak tak? Ha, nampak tak betapa lantangnya ahli parlimen DAP ni Syaliza ha, ni. seko perempuan Melayu yang dipergunakan oleh DAP ya. Eh. Ini jelas menguatkan lagi hujah-hujah orang yang mengatakan serangan ke atas JSBS ni, JSB eh, ni adalah satu unsur terancang untuk menghancurkan empire perniagaan orang Islam yang dah berkembang ke peringkat antarabangsa dan bernilai berpuluh-puluh juta ringgit atau mungkin lebih seratus juta ringgit eh, yang mengancam mengancam perniagaan ah ha, toke-toke lain. Eh. Nampak tak permainan dia orang ni? Ha? Satu syarikat orang Islam yang dah berkembang sampai ratus juta yang dah ada hotel dekat Madinah, dekat Mekah, Mekah tak pastilah dekat Madinah ada, ada kedai makan dekat Madinah eh. Ya. Dan dia ni mungkin menjejaskan monopoli syarikat tauke-tauke tertentu yang duk biayai parti-parti politik tertentu. Jadi tauke-tauke ni duk bagi duit kat dia orang ni. Jadi bila ni, syarikat dia orang ni eh mengancam eh, mengancam atau bersaing dengan syarikat syarikat tauke ni, tauke ni tak senang hatilah. Ha. Ya. Toki-toki ni bagi duit kat siapa, kita tahulah. Ha? Jadi, belum apa-apa lagi JSBH ni ha? dah difitnah sebegitu rupa. Sampai dekat parlimen. Walhal polis tak habis siasat pun. Ha? Kenyataan polis ketua, ketua polis negara masa tu pun, maka kau tengoklah ni. Ha, ketua polis negara punya statement. Ha? Ha, sekarang, nasib baik kau dah pension. Eh? Isu jalan mangsa dakwa diliwat dan dia ajar meliwat. Tengok apa jadi? Satu bukti pun tak ada, kes gugur langsung. Ha? Tak dibicarakan pun. Maknanya tak ada bukti. Ha ni. Empat didakwa liwat. Ada sembilan lagi kanak-kanak jadi mangsa. Mana dia kanak-kanak tu? Ah, ha? Yang pasti kena liwat tu Saiful lah. Dengan nganuak kan? Ha. Ah, Itu kau tak bising belakang ni mana? Ha? Ha. Ha. ha ni dia lagi. Ah, ha. ha. ah, Mangsa dakwa. Ha? Diajar meliwat. Apa kepunya cerita ni? Ah. Ha? Ah, ha, pasal benda-benda ni lah saya kena dakwa kat mahkamah. Eh. Kritik um, tiap boleh. Kena dakwa kat mahkamah. Tapi tak boleh cerita lah. Sebab saya kena dakwa tu pasal perbicaraan belum habis. Eh. Tapi doakanlah saya menang perbicaraan. Tapi saya rasa kes ni akan digugurkan juga. Eh. Ha, InsyaAllah doakanlah. Eh. Ha, nampak tak permainan dia orang ni. Eh. Satu syarikat orang Islam dia berkembang sampai ratus juta. Eh. Dan menjejaskan monopoli tauke-tauke tertentu. Eh, yang duk biayai parti-parti politik tertentu. Eh. Ha? belum apa-apa lagi GSB ni difitnah teruknya sampai hancur dia ni keluar penjara sekarang ni nak berniaga pun nak duduk apa nak bagi makan macam mana nak bini dia bukan dia orang saja yang kena tau beribu-ribu orang yang bernaung di bawah dia orang ni buka kedai makan buka kedai kuting rambut buka kedai tayar buka kedai spare part buka kedai uh, sport rim ah ha? semuanya kena aduh jadi tak habis dengan tu, ahli parlimen Melayu di AP ni dipergunakan untuk memfitnah ha, eh? GISBA dekat parlimen. Eh? Ha. Eh? Sekarang GISBA dah dilepaskan dan semua, semua pertuduhan yang pelik-pelik tu satu pun tak sekat. Eh? Tak dibicarakan pun, maknanya tak ada bukti. Kalau dibicarakan lepas tu mungkinlah kata bukti tak cukup kuat. Ini bukti tak ada. Maknanya ini nampak macam mereka-rekakan cerita. Ha. Usaha terancang. Eh? Satu apa pun tak ada. Tapi dah duduk dalam penjara 13 bulan. Dah diangkut ke mahkamah berantai macam binatang. Eh? Dan pihak peguam negara siap buat deal. kalau kau nak lepas, kau mengaku sajalah menggotai pertubuhan haram. Eh? Kau dapatlah hukuman 13 bulan penjara. Ada daripada tarikh tangkap. Itu kan. Terus keluar tu. Eh? Esok kau boleh keluar je. Tak kenanya tu. Apa pilihan yang diorang ada? Dah duduk jail 13 bulan. Siapa nak bagi makan anak bini diorang kat luar penjara? Eh? Saya ni seolah-olah tak percaya yang perkara zalim macam ni boleh berlaku di negara kita ni. Kalau berlaku dekat Hong Kong ke, dekat Singapura ke, dekat Siam ke, boleh lah juga. Eh? Ha? Ini dekat Malaysia ni. Ha? Negara yang diperintah oleh orang Melayu, orang Islam. Majoriti orang Melayu, orang Islam. Siapa yang berkuasa sebenarnya ni? Ha? Ahli-ahli politik tokek-tokek ke? Dan bukan si Sherina ni saja kena minta maaf dia semua ahli keluarga GSB ni. Malah mufti Perlis juga, Dr. Mazhar tu eh, Syihabuddin Pundit Ahmad tu juga eh. Saya harap saya sokong sangat-sangatlah sekiranya keluarga GSBH ni ambil tindakan undang-undang dan saman dia orang ni eh. kalau dia orang ni perlu duit duit gaman eh, sama-samalah kita jalankan tanggungjawab kita, derma seorang sikit supaya bangsat-bangsat yang memfitnah ni didenda sampai bankrap. Saman. Aku sanggup keluar duit lah, derma sikit lah. Kita keluar ramai-ramai ya. Eh cari lawyer yang bagus-bagus, saman maksimum eh, dengan Charlina Charlina-Charlina sekali. Ha, dengan Dr. sekali, dengan Dr. Mazhar tu sekali, dengan Syihabudin Ahmad yang mulut macam capoi tu aduh baiklah, kita bergerak kepada isu geopolitik sebelum saya naik angin dan tak boleh kontrol. <laughs> aduh cerita pasal ni memang saya naik angin sangatlah, eh. bukan setakat benda ni fitnah eh. sampai pasal benda ni lah, aku kena hadap ke mahkamah, Eh. kamar ha. kita bergerak kepada cerita dekat New York sekejap eh Kemenangan Mamdani ni, seorang ahli politik orang Islam ni, bukan sahaja mendapat sokongan padu daripada penduduk New York, eh. malah mendapat sokongan yang kuat daripada blogger-blogger, YouTuber-YouTuber, golongan muda di, influencer-influencer uh, uh, muda ni di, di seluruh Amerika, eh. dan juga ahli Kongres dan Senator-Senator Amerika, maknanya gelombang dia tu kuat. Eh. Tapi kenapa Mamdani ni menang dekat New York, eh? Perdana oh, Menteri Israel ni, si babi setan Yahud ni pula yang menggelupur lebih-lebih. Eh. Ha? Dia kata, jangan lawak New York lah dia ni. Macam-macam lah. Eh? Dia kata, ha? orang New York lagi suka lah Israel tak pergi New York. Oi, aman New York. Eh. Orang orang Yahudi kat New York tu pun sokong Mam Dhani. Itu yang dirisaukan oleh <coughs> oleh babi setan Yahud ni. Sebab apa? Bila orang Yahudi New York, eh, yang selama hampir sejuta di New York tu, penduduk New York 8, 8 juta. Eh yang ha, hampir sejuta tu maknanya dalam dekat 10% eh, ha, 10% penduduk New York ni eh, ha, orang Yahudi pun majoritinya sokong Mamdani ni ia telah membuat satu gelombang yang besar eh, di di Amerika Syarikat eh, dia mempengaruhi kawasan-kawasan lain di Amerika Syarikat ni Ah, ha, ha, kita saksikan video ni eh. banyaklah video-video sekarang ni senator-senator ahli kongres youtuber sokong Mamdani ni itu yang membuatkan ha, bukan saja babi setan jauh menggelupoh Trump pun menggelupoh eh. Ha, Mamdani caught fire in the Democratic primary in New York because of his platform about reducing costs. He essentially said, something I strongly agree with, if you if you work in New York, you should be able to afford to live in New York. That was his platform. Then he has his first debate, and people are asking Mamdani and the candidates whether they <coughs> pledge that their first overseas trip will be to Israel. And his answer <coughs> was no. Um, I'm focused on New York. I'm not planning any overseas trips right now. So, yes, he has expressed strong views and had previous strong views uh, when it comes to foreign policy. Uh, when it comes to the issue of Palestinian rights going forward, I will say that the younger generation of both Jews and non Jews in America takes seriously the idea that we should have a principle rights based foreign policy, something I've long believed in. Donald Trump doesn't believe in that. I mean, he has very consciously ripped that idea up. If you look at the State Department Human Rights Report, that used to at least have some credible holding of different countries accountable, whether they were friend or foe, it's become a propaganda tool. Young people took seriously what we all taught them, which is a good thing, which is when they look at something, they want to know if people are being treated fairly and you can't look at what's happening on the west bank or gaza and say those individuals are being treated fairly when they're under occupation in the west bank and everything that's happened in gaza. and so that's what young people are saying. and, that, and frankly, you know, if you go on college campuses, you'll find that being a, a view held by people of different faiths, including, including many, many uh, young jews in america who in many cases are leading <laughs> these efforts on college campuses and are having tough conversations with their parents i know that both from the parent side as well as uh, the, the student side uh, but just as a, as, a, as a people regardless of faith i mean if you believe in what we say we stand for then you've actually got to apply that uniformly or, or we are seen as simply using human rights and self-determination expressions like that as a political cudgel. Yeah, Ali, Congress American ni kata golongan muda mempercayai naratif yang dibawa oleh Mamdani ni, dan naratif tu sekarang ini terlebar jauh. Dah eh? jadi gelombang, terutamanya mengubah pemikiran golongan muda terhadap Israel dan dasar-dasar Amerika terhadap Israel. Bapa, Naratif yang dibawa oleh Mamdani ni yang terang-terang eh, dia tak hipokrit. Dia kata saya dia bawa diri di imej orang Islam eh. Dia kata dia memang tak sokong Israel. Dia tak dia tak tak peduli pun nak pergi melawat Israel eh. Ah dan lawan-lawan dia cuba gunakan isu Israel ni. Dia kata dia tak sokong Israel. Eh dia bukan tak sokong orang Israel dia kata, dia tak sokong kerajaan Israel tu ya. Eh. Jadi ahli kongres Amerika ni kata golongan muda ni mula mempercayai naratif yang dibawa oleh Mamdani ni eh. orang muda Yahudi sendiri pun di Amerika ramai yang sokong Mamdani ni eh. Ah dan dia ni dasar menanti yang dibawa oleh Imam Dan ini tak menyokong dasar-dasar yang di Amerika ni terhadap Israel eh ini satu perkembangan yang amat menakutkan Israel eh terutama sekali babi setan Yahudi ni sebab kalau golongan muda Amerika ni dah mula menolak Israel, maka Israel dalam bahaya jadi Imam Dani ni tak hipokrit ya? tak macam uh, Perdana Menteri satu negara tu ya uh, pergi dekat Amerika mengaku sokong Israel ya? Aha. ini satu perkembangan yang sangat menakutkan Israel sebab, uh, sebab kalau golongan muda Amerika ni dah mula menolak Israel ya? maka Israel berada dalam bahaya tanpa sokongan golongan muda ahli-ahli kongres Amerika ni tak boleh menang kerusi di Dewan Senat eh? yang percaya, yang sokong-sokong Israel ni orang yang dah tua-tua umur macam saya ni eh? ha, tak lama lagi dah nak mati dah eh? bila golongan muda ni take over eh? ha, Amerika ni tak sokong Israel, mampus Israel eh? tanpa sokongan golongan muda ni eh, yang akan mengambil alih kancah politik negara tu eh? dasar Amerika terhadap Israel ni akan berubah dan kalau dasar Amerika terhadap Israel berubah maka bakal lingkup lah Israel ni eh? lagipun Pemikiran orang-orang muda Amerika ni dah pun merebak ke universiti-universiti terkemuka di seluruh Amerika. Dan universiti-universiti juga. Universiti-universiti eh, juga. Dipenuhi dengan pelajar-pelajar daripada seluruh dunia. Daripada Asia, Eropah, China, Jepun, Taiwan, Amerika Selatan dan juga Afrika. Eh. Ini juga bermakna. Naratif yang dibawa ni eh, oleh Mam ni. Eh, bukan saja mengubah persepsi golongan muda dan terpelajar di Amerika. Tapi ya. Eh, mengubah persepsi golongan muda dan terpelajar di Eropah, Asia dan benda-benda lain. Eh, seluruh dunia. Eh? Ha, jadi pelajar-pelajar cemerlang dekat universiti-universiti di Amerika mula mengecam kerajaan Israel ni. Menyokong Palestin dan mengecam dasar-dasar Amerika yang lebih mementingkan Israel daripada kebajikan rakyat dia sendiri. Dan benda ni dah merebak di Eropah. Eh? Ha, sebab tu babi setan Yahuk dengan Trump ni Menggelupur eh, dan sanggup lakukan apa saja untuk pastikan Mamdani kalah eh, ah, tapi dia menang juga eh, ah, dia mainkan isu dia komunis lah isu pekauma lah eh, ah, dia ni menolak man mana ni bukan semata-mata kerana beliau ni orang Islam eh, um, uh, semata-mata kerana dia ni orang Islam dan benda ni dianggap poyo oleh golongan muda di Amerika Syarikat eh, rakyat Amerika dengan jelas nampak campur tangan Israel dalam politik negara ni dan mereka kata tindakan Israel ni. Ah, um, mencampuri uh, mencampuri urusan dalam Amerika ni mesti ditolak eh. Dia tak mau lagi ahli-ahli Kongres Amerika ni dikawal oleh Israel eh. Jadi pendek kata, kemenangan Mamdani ni telah mencipta satu gelombang eh. Gelombang tsunami anti Israel dan pro Palestin di Amerika. Ah uh, bagi babi setan jauh ni pula eh. Perkembangan terbaru ni adalah lebih bahaya daripada bom yang dijatuhkan di Israel. Eh. Ha, uh, sebab dia bom tak jahat dengan Israel. Tapi perkembangan, eh, pemikiran Uh, orang muda di Amerika ni telah uh, akan melingkupkan Israel lah. Jadi apa yang saya risaukan uh, ialah mereka ni mungkin merancang akan bunuh Muhammad Dani ni. Macam mana mereka bunuh Charlie Clark, Charlie Kirk eh yang asalnya sangat pro Israel eh, ataupun Israel totok eh. tapi 2 uh, bulan sebelum dia dibunuh pendirian dia terhadap Israel telah berubah eh, uh dia dah mula condemn Israel ni, polisi negara tu terhadap Israel dan ini mempengaruhi berjuta-juta pemikiran orang muda di dan terpelajar di seluruh Amerika dan Eropah. ya. Eh. Ah, dia dibunuh. Eh. Dan ah, ramai yang mengatakan dia ni dibunuh oleh Mossad. Lah. Aha. Okay. Ha, ah, dah 27 minit. Eh. Terima kasih kepada semua yang telah sudi bersama saya hampir 30 minit. Saya terpaksa berhenti sebab lepas ni ada podcast buat lepas ni. ya. Eh. Ah, terima kasih banyak-banyak. Ah, InsyaAllah kita akan bertemu lagi malam ni. Eh. Dan sebelum berakhir, jangan lupa support saya kita punya sabun Alepo Jabali dia pun ya. Ha, dah setahun tak ada stok. Minggu lepas baru sampai. Terima kasih kepada yang telah support. Eh, lebih seribu uh, buku terjual. Ha, sekarang ni harga dia RM19. Tapi nak ada combo eh. Kalau nak masuk combo ni. Boleh pergi kepada kita boleh whatsapp. Ha, ah dan cakap dengan Azwan. 01133009817 banyak combo untuk uh, beli ni eh uh, combine dengan moringa ada dapat uh, kuih raya eh uh -huh. uh, ini rupa dia sebelum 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 uh, dibungkuslah uh, ini tahan 6 bulan saya guna semua eh Cuci rambut pun ini, cuci muka pun ini, cuci badan pun ni. ya. Ha, lepas berak je pakai sabun lain. <laughs> okay. Assalamualaikum. Terima kasih dan support channel ni. Like, subscribe dan share. InsyaAllah kita bertemu lagi malam nanti ya. Terima kasih kepada yang telah komen panjang-panjang. Terima kasih kepada yang ramai ya. Beratus komen semalam. Video semalam pasal Bambang Sudir eh. Pasal video semalam. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.